Team Second Strike. Bon, on a bien ce qu'il faut faire. Yeah. Il y en a juste y'a le Deuxième. C'est deuxième. Deux, déjà. Ah, on coaching, quoi. Nak buka tak? Nak buka orang itu. Dah aku pun buka. Itu dia. Terbaik lah. Angkat, angkat sikit, angkat sikit. Angkat sikit. Angkat situ dalam perahu lah kau. Kau. Ah, dah.